Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syufa dari MelakaFX.com. Apa khabar semua? Baik, hari ini 20 hari bulan 4 tahun 2020. So kita nak tengok chart pertama kita hari ini ialah gold. Pada masa yang sama, saya nak perkenalkan platform ni. Saya dah test dah IG ni. Ni saya buka satu demo account di IG dan saya test dia punya platform, saya test dia punya function semua. So quite nice, something yang very different daripada MT4 yang biasa kita tengok. So kita akan guna chart gold ni, kita akan gunakan platform daripada IG. Kita tengok macam mana. Okay, so ini adalah weekly chart. Saya ada beritahu dalam video saya sebelum ni, yang mana saya nak tengok on weekly kita punya harga dia close di bawah zone 17.00 dan 16.90. yang ini, ini adalah resistance zone kita. Now resistance masa dekat sini, kalau anda perhatikan 1, 2, 3 batang candle ni, lepas tu price turun sampai ke low dia 14.50, kemudian dia bounce dan dia break. Kalau anda tengok di time frame yang lebih kecil, ok, contohnya di daily dekat sini, ok, so ini high dia, high dia dekat 17.47, kita ada resistance dekat 17.50 atas ni, kemudian price turun and eventually dia close di bawah, dia close di bawah daripada kita punya resistance area. So saya boleh kata yang ini adalah satu false break. Saya boleh kata yang ini adalah satu false break. Okey. Sebab bila dia once dia break, nampak macam ada harapan untuk naik. Sepatutnya kalau dia nak bounce lagi, mungkin dia akan bounce di area sini dan boom, dia naik lebih tinggi. Dia gunakan 17 ni sebagai support area. Broken resistance become support. Tapi sekarang dia dah jadi resistant balik pula. Okey. So we are looking at support dekat area 16.40. Okey, kalau anda perhatikan ada multiple rejection from high area di sini. Di sini support. Ini 1, 2, 3 batang candle. So 16.40 ataupun 16.50 kalau anda ambil di sini, should be okay jugalah. 16.40, 16.50 should be okay. Now sekiranya, 16.40, 16.50 ini break, saya kata support ada di 15.50. Okay, anda boleh refer pada video yang sebelum ni saya buat. So 16.50 ni datang ni dari mana? Yang ini. So ini area dia high resistance 1, 2, 3, kemudian dia break dekat area 15.50 ni, dia bounce, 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 boom, dia bounce balik. Okay, kemudian dia break, dia retest 1, 2, dia break balik. So saya melihat selepas 16.40 kita ada support di 15.50. Of course anda boleh letak satu round number dekat 16 sebagai contoh, 1600, should be no problem. Boleh letak satu round number ataupun psychological number di situ, should be no problem. Saya gunakan previous support and resistance sebagai saya punya apa nama ni, support and resistance level. Okay, now yang lebih penting is the all important support dekat sini. Saya dapati 14.50 ni memang kau-kau ni kuat ni. Saya just roundkan number dia. Okay, so untuk tujuan ini mungkin saya nak tebalkan sikit garisan ni, sama macam high ni. Okay, so saya dapati 14.50 ni memang satu area support yang kuat. Dan kalau misalnya kata bear ni perlu nak menguasai pasaran, dia kena bagi habis, dia kena bagi break 14.50. Okay, sebelum itu saya juga ada lukis di MT4 ni, if I'm not mistaken, drawing. Saya boleh guna point to point macam ni, saya boleh ambil daripada low sini then saya draw kat sini. See, so dekat time frame H4 kita ada satu break. Alright, pada masa yang sama juga saya juga boleh, saya boleh buat macam ni, saya duplicate then saya tarik macam ni. Okay, so saya just bend it a little bit. Okay, so saya boleh
buat macam ini. Okey. Dia macam satu rising wedge, macam satu rising wedge. Okey. So kita ada area ini sebagai resistance, ini sebagai support. Of course yang penting ni ialah support ni lah. So support, saya nampak garisan bawah ni ialah garisan support kita, garisan trend line kita, dan dah break. Okay, and dah close di bawah 17 ataupun 17.00 dan 16.90. Okay, so itu di time frame H4. Kembali balik dekat daily tadi, ada benda saya nak buat tadi. Baik, saya besarkan. Nah, saya pun masih lagi berlatih menggunakan platform ni. So of course benda baru kan, seronok. Okay, saya nak pakai satu Fibonacci. Saya tarik daripada 14.50 ni. Alamak, ada. Sampai sini. Now, kalau anda perhatikan level 16.40 kita ni very near to 38.2. Okey, 38.2. Nampak tak? Jap. Okey. Tu dia. Saya tak cari jalan macam mana nak pekatkan lagi. Ni dia. Ini saya tebalkan dia punya. Oh, okey. Okey, nampak. So, perhatikan betul-betul 16.34, 38.2, kita ada 16.40, okay. Kemudian saya cakap ke anda tadi, anda boleh gunakan 16.00 ataupun psychological number. Sebenarnya dia dekat 50%. Okey. Nah, pada masa yang sama saya ada di 15.50, dia punya 61.8 dekat 15.64. So, ini adalah area yang perlu diperhatikan kalau kita menggunakan Fibonacci. Saya juga boleh ni, sebab ni 14.51, just drag it little further down. The best part, saya rasa kita boleh adjust tak? Tak boleh. Okey, tak apa. Kentarik bersungguh-sungguh ni. 14.50. Okey. Alright, so 15.20, 15.63, 15.98, 99, 14.37. Okey, so area lah, area. So kalau anda perhatikan, anda guna Fibonacci pun 16.40 penting, 15.50 penting, even 16.00 pun penting. So ini pullback yang mungkin gold, bear in mind gold ni masih lagi bullish, saya tak kata dia bearish, okey. Saya tak kata dia bearish, dia masih lagi bullish, cuma dia in trouble, ada satu false break berlaku di resistance area. Okay, so mungkin dia akan pull back sampai 16.40, dia bounce balik. Mungkin sampai 15.50, dia bounce balik. Okay, tapi yang perlu diperhatikan atau yang perlu diprotect oleh buyer adalah 14.50. Okay, now it has been numerous times yang mana 14.50 ni menjadi support. So itu yang perlu diperhatikan oleh ataupun yang mesti diprotect oleh buyer. Now pada masa yang sama, saya buang ni balik. Saya buat daripada low sini. Ini adalah August 2018. So obviously nampak since daripada August ini 2018 ni, dia terus naik sampai sekarang. Sebelum tu of course lah ada lagi lower kan, tapi selepas satu pullback sini, kemudian price tak naik, dan ini adalah low dia sehingga high yang kita nampak pada hari ini. So low ni dekat area 11.60, high 17.47. Now, interestingly enough, bila saya draw satu Fibonacci juga, okay, saya draw daripada area sini sampai kita punya high sini. Okay, lebih kurang anda akan tengok, anda akan perhatikan bagaimana 14.50 ni adalah 50%. 50% daripada kita punya Fibonacci. Okey, kemudian kita ada 15.24 ni 38.2%. Tapi apa yang lebih utama ialah ini. Dekat area 14.50 ni sebenarnya, ni kalau saya dapat turunkan sikit. Still learning. Bagus sebenarnya bila try platform baru ni, dia bagi kita satu head start, dia bagi kita satu yang
Tak ada, saya nak tengok MT4 je kan. So bagus, saya suka ni. Saya tukar sikit. Okay, okay, takpelah. Tapi anda dah tahulah ni, susah pula nak adjust. Still learning, still learning. Okay, so this area support, support again, ia adalah 50% daripada low 6.1160 sehingga 17.47 sepatutnya, $2 je. Okay, so dia punya beza kat sini, ini 15.50 ataupun 14.50, 14.50 support yang saya nak. So kalau saya tarik kat sini $2 ke bawah, maksudnya sini pun lebih kurang 14.52 jugalah. So within that area ialah strong support, 50% daripada pergerakan. So that's why kalau sekiranya kita nak kata gold ni dalam dah, ataupun kita kata bearish dah start, bear dah start menguasai pasaran gold, saya nak tengok 14.50 ni break dulu. Selagi tak break, pada saya itu ada semua ada satu retracement ataupun satu pullback. So any pullback tu di support area ataupun dekat Fibonacci level, ada kebarangkalian besar price boleh bounce. Now as a trader, anda boleh buat keputusan untuk sell, okay, di time frame yang lebih kecil. Sebagai contoh, di time frame H1. Okay, so based on apa yang anda nampak, based on apa yang anda dah tengok kat sini, anda kata wow, saya nak sell, boleh, definitely boleh. Kalau macam ni tadi, ni pagi start bomb, sini kot start dia, pam, anda boleh sell, should be no problem. Okay, ataupun anda nak tengok di time frame M15, okay, nak sell, definitely boleh sell lah. Okay, cuma ingat, kalau anda sell di time frame di intraday M15 ke H1 ke, ataupun even 2 hours ke, oh bagus, ada 2 hours, TP dekat area 16.40. TP dekat area 16.40, maknanya ada lebih kurang dalam 70, ada lebih kurang dalam $35 lagi ke bawah. Okay, so bila sampai ke area 16.40, bertenang dulu, mungkin price akan bounce. Kalau anda percaya yang price akan bounce, cari peluang untuk buy di sini. Kalau tidak, dia break area sini, next target kita tengah-tengah ialah 1600, atau anda boleh terus ke 15.50. So that's how kita approach market ni, step by step, sikit demi sedikit. Bear in mind, this is still bullish, still bullish. So pullback sampai 6.40, cantik dah ni. Tapi kalau dia bounce, cari peluang untuk buy. Kalau dia break, cari peluang untuk sell. So itu yang kita kena lakukan. Okay, so saya harap bila saya dah layoutkan dia punya apa nama ni, support and resistance ni, anda boleh suitkan dengan anda punya trading style. Boleh buka dekat MT4. Saya saja nak try platform ni, saja nak try apa nama ni, view yang baru. So cool, banyak lagi yang saya kena belajar. So hopefully anda boleh dapat something daripada perkongsian saya pada hari ini. Okay guys, so keep on watching gold price. Yang nak beli gold physical, insyaAllah boleh. Sabar. Yang dah beli dekat atas ni, sabar. Ada peluang lagi untuk kita beli lagi, insyaAllah. Okay, so itu saja untuk hari ini, untuk gold. So terima kasih, kita akan tengok chart lain pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.